K ada dekat HQ, tapi tiba-tiba ada orang ni nak interview K. So daripada K interview, dia interview K, better K interview dia. Okay, hi Abam. Hai. Okay, hi. Dengar-dengar Abam. Itulah, kalau Abang dia cakap muka dia tak siap, muka kita bersepah. Okay, so sebelum kita nak interview Abang, saya ada photo boom yang kacau saya ni, mana dia? Okay, dengar-dengar Abang dulu gemuk, kerempul, apa nama tak handsome lagi? Hitam lagi, busuk. Tak pandai menarik. Selok dia pandai menarik. Walaupun dia bambam dulu dia pandai menarik. Tapi yang paling best sekali dia dah turun 25 kilo. 20 kilo? Oh, sorry, 20. On the way. Oh, 25 on the way. So, 20 kilo. Betul ke dia 20 kilo? Kita tengok bukti dia. Jom. Mana bukti dia? Ni dia. Suka makan ni. Okay, Abang still single and available. Dan dia suka menari. Dia seorang yang pandai menari. Dia pandai Zumba. So, kita keras sikit. So, dia boleh lah. Dia lagi nombor menari. Okay, I will see. All the best to Abang. Okay, so semoga berjaya. Dan I will see you at Spectacular. Yeah, okay.